kayak assalamualaikum guys. Sama saya lagi guys. Mari kita tengok guys. Oke guys, untuk pengetahuan orang guys, inilah tempat bersejarah guys. Dulu guys, ramai orang berjual kat sini kan. Sekarang dah tak ada orang berjual kat situ. Tapi di dalam ni guys ada satu restoran guys. Satu restoran yang betul-betul di tengah lorong Kuala Lumpur guys. Lorong ni memang legend guys. Ramai kawan-kawan kita yang makan kat sini guys, terutamanya waktu tengah hari guys. Walaupun suasana dia agak apa? Agak comot sikit, sorry. Ya ada miau. Miau. Tapi di sini lah ramai pelanggan-pelanggan daripada mana-mana datang guys, daripada seluruh Malaysia datang ke sini guys. Heran guys, betul-betul heran. Di dalam lorong dah guys. Dulu ramai student dekat sini guys. Sekarang dah tak ada student. Mari kita tengok makanan dia guys. Kita bagi nasi bang. Ya. Okey guys, beginilah. Beginilah makanan-makanan dia sungguh sedap dan menyelerakan guys. Salah satu daripada makanan-makanan Melayu yang ada di lorong-lorong Kuala Lumpur yang masih sedia menerima pelanggannya guys. Mari kita tengok apa yang kita makan. Okey kak, ambil kak. Tak yang jual. Okey. Terima kasih. Dulu kan kita belajar sini. Belajar kat KL ni. Juga kita ambil ikan ni guys. Pagi-pagi ni kita ambil ikan ni guys. Apa minum bang? Ah. Hai. Air limau. Limau ais. Okay. Saya ambil ikan ini guys. Ikan tu pun saya mau. Saya ambil tadi guys. Ha? Tadi tu saya mau guys. Makan dia terus menyelerakan guys. Rugi kalau tak pergi sini guys. Biarlah orang makan di hotel 5 bintang. Kerang pun ada guys, kerang. Dan satu je lah guys lah. Sikit. Okay guys. Apa lagi yang kita nak ambil guys? Itu ayam. Okay guys. Saya mau makan. Bye bye.